dia punya aktif tu, mujo ni tak tumbang semua, tolak semua ni. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mungkin sebelum saya meneruskan dengan taklimat untuk hak asasi manusia, ada beberapa poin yang perlu saya highlightkan sekali lagi berkenaan dengan kita punya mindset selaku petugas pilihan raya. Kita kena tanamkan dekat minda kita bahawa apa, segala apa yang UMNO dan Barisan Nasional buat adalah semua salah. Dan apa yang kita buat semua betul. Maksud salah tu, apa-apa yang kita rasa memang dia buat tak kena, kita kena bantah. Tapi dengan syarat, kita melanggar ni, ops langgar ni, jangan sampai ada report polis kat atas kita. Biasanya UMNO BN ni dia tak cakna dengan report-report polis ni. Tapi kita selaku petugas pilihan raya yang dah dapat semua sekali kelengkapan untuk persiapan kita pilihan raya, kita perlu bersedia dengan ni semua. Kita jangan bantah saja kosong, tapi kalau perlu kepada report polis, kita perlukan yang tu untuk tujuan dokumentasi. Yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, berkenaan dengan borang 10, borang 11 yang saudara Azmi tadi bentangkan tadi ataupun terangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kadang-kadang KTM ni, ketua tempat mengundi ni, dia tak bagi kita salinan, tuan-tuan. Dia punya salinan tu dia akan simpan saja. Inisiatif kita selaku pancar pada hari mengundi itu, tuan-tuan, mungkin kita boleh buat kopi, kita boleh buat pendua borang tu, kita minta KTM sign borang pendua tu untuk simpanan kita. Kalaupun KTM tak benarkan kita buat macam tu, at least ada di borang daftar pemilih tu yang pancar pegang tu, kita tanda kat hujung situ, pengundi ini telah mengisi borang 10 atau borang 11 untuk tujuan dokumentasi. Sekiranya ada petisyen pilihan raya, kita boleh request daripada SPR berkenaan dengan penama-penama yang kita tick dekat hujung tu nanti. Kan, borang 10, pengundi ni isi borang 10, pengundi ni isi borang 11. Itu ada dua option yang kita ada. Dan kita jangan minta dia isi borang 10, 11, tapi kita tak ada apa-apa pun, salinan tapi dia tak ada, note pun kita tak ada. Itu tak ada, tak rugilah kita kat situ, kan. Dan yang mungkin yang terakhir sekali, berkenaan dengan borang 14, ini adalah nyawa kita. Saya suka untuk berkongsi pengalaman di pilihan raya negeri Sarawak baru-baru ni. Saya jaga satu UPU tu, kita punya pacar, ada 2-3 orang pacar, keluar dewan dengan senang hati, kita menang UPU tu. Tapi saya tengok orang dia, orang pink tu, kenapa tak sign KTM ni? Kena sign dia kata. Pergi patah balik minta sign. Mujurlah KTM tu tak sabotaj kita. Tu kadang-kadang kita punya pacar terlepas pandang kadang-kadang, kan. Yang tu kena take alert. Jadi seterusnya untuk slot yang berikutnya berkenaan dengan hak asasi, penceramah kita merupakan seorang doktor, iaitu Dr. Zulkarnain Lokman, berasal daripada Republic of Pesut, Terengganu. Sudah beramal sebagai peguam bila peguam cara 12 tahun. Tuan-tuan dan puan, pengkhususan dalam bidang jenayah, civil dan juga berkaitan dengan syariah meters. Beliau telah memperolehi ijazah kedoktoran berkenaan dengan pengkhususan dalam bidang hak asasi ini dan merupakan anak didik kepada anak didik merangkap peguam bila kepada Profesor Dr. Aziz Bari. Hari ini kita berkongsi dengan beliau secara direct. Dan beliau juga merupakan pengarah Jabatan Pilihan Raya PAS Pusat, terlibat secara langsung dalam petisyen-petisyen pilihan raya berkaitan dengan PAS dan Pakatan Rakyat. Jadi tanpa membuang masa, saya mempersilakan saudara saya, saudara Dr. Zulkarnain Lokman, untuk meneruskan dengan sesi hak asasi manusia. Silakan.